Economy is bad, no collection of tax. What happened to Myanmar? What happened to Bangladesh? Where Jelutong came from? Maybe. maybe. What happened? No tax. How poor is the country? Mereka terpaksa datang sini. Negeri kita Malaysia membangun kerana pengurusan pentadbiran kerajaan dengan infrastruktur. Saya nak cakap sini. Don't disturb me. I have I just want to ask penjelasan. No. Minister, you are not the minister. You are not the minister. At this time. The time will come for him to answer. I'm asking. No. A clarification. Please. If you can throw allegations, be ready to answer. Jangan kacau saya. Bandar kucing, minta duduk. Yeah. Ahmad, masih salah tarik balik kenyataan. Saya tak datang daripada Bangladesh. Dah. Okay, saya datang daripada Bangladesh. I was joking. I know. I'm from Malaysia. Okay, I tarik. Okay, no problem. Masih salah tarik balik. Okay. You tak nak I tarik, I cocok ni. Julutong. Pasir salah masa berjalan. Berjalan itulah pasal. Yeah. I was young before. Just like many of you. I didn't know many things. Even though I was a university graduate, you know. Economics. But didn't mean that I know much. When I was young. But the young of today, I know everything. Theory and practice is two different thing, you know. Huh? A lot of my friends in the university Malaya, against all this capitalism, socialists. The moment they came out, they become the biggest capitalists. Bankers is all that. I'm not socialist. Saya nak tanya soalan saja. Satu soalan saja. Kalau semua dibuat oleh Yang Berhormat di sana oleh Barisan Nasional, mengapa dalam pilihan raya yang lalu Barisan Nasional kalah? Pasal manifesto you banyak bagi janji bulan dan bintang yang mana tidak dapat dilaksanakan. PTPTN, harga barang, lagi apa tol, minyak, macam-macam. People are watching. The raya is waiting. They're giving you time. You don't deliver the next one or two years, we will be sitting there again. Minta bahas ni kacau. Saya nak tanya, kalau tidak ada rasuah dan ketirisan, mengapa Bahkan Datuk dan Pekan dituduh di mahkamah? Mengapa? Bersalah boleh bagi laluan. Cepat sikit. Tak, saya nak tu ni. Jelutuk ni, you are lawyer. You are lawyer. Innocent until proven guilty. Yeah. Tapi kalau dia nak cakap pasal betul, patutnya komplain ni. Yang Menteri Kewangan dah tengah bercara, 25 orang saksi dah panggil, tiba-tiba AG boleh minta drop untuk discharge. Itu lagi memalukan. Apalah you cakap? Tanya Datuk Ian, betul. Kes berlainan, Mohd. Dengar. Perbahasan bajet. Ya. Saya nak minta kerajaan kembalikan subsidi baja padi kepada petani yang telah dipotong 232 juta. Tolong you tell your Minister of Finance. Jangan diam-diam. Talk big. Sekarang I nak tengok you boleh berjaya tak ni. Ada 300,000 petani tu. They are affected by this. Itu subsidi baja padi. Peruntukan dipotong 232 juta, 50% cut. One more. Satu lagi, insentif pengeluaran padi, SIPP, dipotong daripada 563 juta jadi 281 juta. Bermaknanya pemotongan 281 juta yang 500,000. 50% cut also. So these two item is almost 500 million. I want backbenchers to support me to tell the Minister of Finance, give this back to the farmers. Boleh saya mencelah? Tak ada celah-celah. Apa celah-celah? Nak masuk terus. Celah-celah.
peruntukan itu harga yang sebenar. Peruntukan dulu inflated price. Ah, itu beza dia. Hey, come on man, I was the deputy minister of agriculture. You know, do you know who I am now? Do you know? I'm a minister of agriculture, shadow cabinet, you know. Shadow cabinet minister of agriculture. Shadow dancing. Sidi Baja Padi Bukit. Siapa daripada Sarawak? Who is from Sarawak? Ah, you jangan remos you tu. Jangan lawa-lawa macam itu. You pergi tengok petani. Nelayan. Nelayan. Ada 4,000 nelayan darat. Tahu nelayan darat? Ni budak, ni YB yang pakai cermin mata tu daripada mana? Bandar Kuching. Tahu nelayan darat? Tak tahu. Ni. You gelak-gelak. What is your contribution? Ni yang perempuan ni. Apa contribution you? Eh, janganlah macam ini. Sebut nama kawasan ni. Kenyataan dia seksis. Yang apa yang berada kamu ni? Tarik balik. Al-Ali yang berhormat, bila bahas dengan baik tanpa ada gangguan. Yeah. Ganggu lagi. Nelayan darat dapat dia punya bantuan bulanan RM200 sebulan. Ya? Yeah? Sekarang sudah tak ada. Why? Macam ni? You ahli parlimen Bukit Pantai, Pantai Dalam, mana you tahu? Mana ada nelayan situ? Jangan cakap banyak. Saya ada Universiti Melaya. Nama pun pantai, pantai itu tempat bukit. Pantai itu sungai pantai. Sungai pantai laut. Nelayan laut 47,000 orang. 300 sebulan dari laut. Potong. Ni, dia nak makan apa ni? Musim tengkujuh. Ini menteri kewangan, dia tak ada perasaan pasal apa ini? Ha, I go. Nanti you kata I ultra ni. Resist. Who is nelayan? Jelutong, tolong jawab. Yeah. I agree. Kebanyakannya. Saya setuju, Yang Berhormat. Banyak kebanyakannya orang Melayu. Tapi persoalannya adalah, mengapakah mereka nasib mereka tidak dibela oleh UMNO dahulu? 300 sebulan kita bagi. You bagi apa? Di Pulau Pinang kita pun ada beri bantuan. Tapi masalahnya, kalau hutang 1MDB tidak ada, semua boleh dibela, Yang Berhormat. Masalahnya isteri Yang Berhormat pekan simpan semua duit di rumah. Itu tuduhan. It's for the court to try on them. Okay? You are not a judge. Are you a judge? So please, it's unfair. You pun terikut dengan perangai orang yang tak senonoh tu. Public trial. Decide. Let the investigators decide. Not for me, not for you. Not for us to try him. Nanti dulu. LKM. Skim subsidi. Bantuan baik pulih rumah. Dah tak ada. You know all of you this yang duduk sebelah sana, saya cadangkan pergi melawat kawasan nelayan. Pergi. Jangan ada menyebok bercakap di sini. Pandai sangat. Jelutong, banyak nelayan yang Muhammad, banyak yang susah. Susah. Orang Melayu kebanyakannya susah. What do you do? Sebab subsidi kerajaan persekutuan tak sampai. Banyak yang dijanjikan tak sampai. Wang yang dijanjikan tak diberikan, Yang Muhammad. You jangan ada bukti mana? Where is the proof? You are making a general statement and allegation without proof. Come on, we built LKM, built houses for the nelayan there. Who stopped the nelayan from masuk rumah? Lim Guat Eng lah. Yang Berhormat, Datuk Speaker. Ketua Menteri masa itu. Ini adalah tuduhan yang tak berasal. Tak apa, tak berasal. Saya pergi. I was a deputy minister. You bukan deputy minister. Mana itu? Pasir Salak, sila rumuskan. Ada 44 saat saja lagi. Aduh. Atau speaker rumuskan. Gangguan tak habis-habis. Silakan. Soalan balik-balik duit itulah, duit inilah. You Kerajaan Pakatan Harapan ni, siapa? You nak bergantung dengan duit itu saja ke?
You tak fikir ke nak cari duit lain? You don't know how to raise money? So if you don't know how to raise money, give it back to us. We know how to raise money. We do not know how to steal, Yang Berhormat. We do not steal. Who steal? We will not steal. Who steal? Who steal? Pekan. Pekan stole the money. Okay, you tuduh dia. Sudah. Dah, silakan. Minit lagi. Ni bajet. Sebagaimana ketua pembangkang sebut, bajet air mata. Petani nelayan nangis. Musim tengkujuh, mereka tak ada pembelaan, tak ada bantuan. Miskin bandar pun. You yang tak tahu dosa, tak apalah. Yang tahu dosa, tanggunglah kau sendiri. Yang pakai tudung-tudung tu tanggung dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat. Subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.